Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastashidu wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasiril haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan limpahan kurnia Allah Subhanahu wa taala, kita masih diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersama-sama mendengar tazkirah sebagai peringatan kepada kita semua. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmatnya kepada kita. Dan tidak lupa juga kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya dan juga keluarganya. Insyaallah pada hari ini kita akan teruskan dalam tazkirah kita dalam kitab Pedoman Sembahyang Berjamaah. Sebelum ini kita telah mengkaji dan mendengar dua syarat solat berjamaah. Ya. Dan pada hari ini kita melihat syarat yang ketiga. Syarat ketiga dalam solat berjamaah itu ialah muafakat makmum dengan imam pada segala sunat yang jahat menyalahinya seperti sujud tilawah. Maka wajib muafakat pada buat dan pada tinggalnya. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, dalam kita mengikuti dalam solat berjamaah, syarat untuk kita mengikuti imam ini adalah kita kena muafakat. Perbuatan kita dengan imam kena sama. Kena sama perbuatan kita dengan imam. Meskipun ia adalah perbuatan daripada perbuatan-perbuatan yang sunat. Seperti sujud tilawah. Seperti sujud tilawah. Bila mana sujud tilawah ini, imam mengerjakan sujud tilawah, maka wajib bagi kita sebagai makmum untuk mengikut imam melaksanakan sujud tilawah. Demikian juga bila mana imam meninggalkan sujud tilawah, maka wajib kita sebagai makmum untuk meninggalkan sujud tilawah. Tidak sah hukumnya sekiranya imam tidak melakukan sujud tilawah dan kita sebagai makmum melakukan sujud tilawah. Ketika itu tidak sah kita mengikut imam. Demikian juga dengan tasyahud awal. Tasyahud awal bila mana imam mengerjakan sunat tasyahud awal, maka kita sebagai makmum wajib meninggalkan tasyahud awal. Demikian juga bila mana imam mengerjakan kita pun ikut kerjakan tasyahud awal. Bila mana imam tinggalkan, kita ikut tinggalkan. Bersalahan sekiranya imam itu melakukan duduk istirahat. Bersalahan jika imam duduk istirahat, maka diharuskan bagi kita makmum ini untuk mengerjakan tasyahud awal. Kerana membaca tasyahud awal itu tidaklah salah, tidaklah menyalahi sebab imam duduk istirahat, tidak menyalahi. Itu yang ketiga. Qala musannif rahimahullah taala, yang keempatnya syarat sah mengikut imam ini. Ketinggalan daripada imam dengan dua rukun fi'li kedua, yakni rukun bangsa perbuatan dengan ketiadaan uzur. Jadi syarat untuk kita mengikut imam ini, makmum tidak boleh ketinggalan dengan imam sebanyak dua rukun fi'li, rukun yang perbuatan. Tidak boleh kita ketinggalan. Tidak boleh ketinggalan tadi itu dengan sebab apa? Dengan sebab ketiadaan keuzuran. Maknanya jika mana kita ada keuzuran seperti kita menjadi makmum yang muafik, maka ketika itu dimaafkan bagi kita untuk tertinggal daripada imam sehingga 3 rukun yang panjang. Adapun jika kita tiada keuzuran seperti mana kita menjadi makmum yang masbuk, ketika itu tidak boleh kita ketinggalan daripada imam 2 rukun fi'li. Tidak boleh kita ketinggalan daripada imam
dua rukun fi'li. Maknanya bila mana imam sudah mengerjakan rukun fi'li yang kedua, rukun yang kedua, maknanya kita kena sebelum kita kena buat sudah rukun tersebut. Contoh jika kita berdiri, jika kita sedang qiyam dan imam ketika itu ruku, ketika itu ruku, ya, maknanya sebelum imam pergi kepada rukun yang ketiga, kita sudah turun kepada ruku. Ya, kita turun kepada ruku. Karena apabila imam bangkit daripada ruku, sedangkan makmum belum lagi turun kepada ruku, ketika itu rakaat makmum tadi itu tidak dapat. Rakaat tadi itu tidak dapat dan tidak sah, batal solat makmum tadi. Sekiranya dia tidak sempat turun ruku ketika imam bangkit daripada ruku. Ya. Jadi maknanya apabila imam mengerjakan rukun yang ketiga, rukun fi'li yang ketiga, yakni selepas daripada ruku itu dia bangkit semula, i'tidal. Apabila imam i'tidal dan kita belum turun ruku, maka ketika itu solat kita batal. Ya, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada hari ini dapat memberi kefahaman sedikit sebanyak kepada kita berkaitan dengan solat berjamaah. Sama-samalah kita perbaiki solat berjamaah, kerana solat berjamaah ini adalah solat yang ada pekerjaan yang dituntut, ibadah yang dituntut oleh di dalam Islam. Yang mana solat berjamaah ini bila mana kita laksanakan mendapat 27 ganjaran pahala berbanding kita solat seorang diri. Itu sahaja. InsyaAllah kita berjumpa lagi di lain masa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.